kali ini kita akan bincangkan satu isu yang sering dianggap sensitif dalam konteks masyarakat Malaysia, yaitu isu LGBTQ, dengan fokus kepada satu kes serbuan yang melibatkan lebih 200 orang lelaki gay, dan bagaimana isu ini sering dikaitkan dengan label abnormal. So, secara ringkas, untuk pengetahuan semua pendengar, LGBTQ ini merujuk kepada individu yang ada orientasi seksual ataupun identiti jantina yang berbeda daripada norma heteroseksual, termasuklah lesbian, gay, bisexual, transgender, dan beberapa identiti lainnya. Dan isu ini bukan sekadar tentang tingkah laku ataupun identiti semata-mata, tapi juga terlibatkan pengalaman hidup, penerimaan sosial, dan juga tekanan psikologi, serta hubungan individu dengan keluarga dan juga masyarakat. Oke, jadi sebelum kita mulakan perbincangan kita pada hari ini, alangkah baiknya jika kita berkenalan dengan pertama-tama junjungan yang ada di studio. Selamat pagi semua. Nama saya Bernadette, saya merupakan wakil pakar psikologi daripada HQ. Selamat pagi semua, saya pula wakil parents bagi salah satu pelaku yang terlibat dalam kes yang kami akan bincangkan pada hari ini. Saya merupakan parents yang sudah menjadi parents selama 40 tahun. Saya pula pihak wakil dari pihak konservatif dalam pen dan podcast kali ini. Dan saya Edi Jaimun, merupakan pakar sosiologi untuk podcast pada hari ini. Oke, terima kasih semua atas perkenalkan diri tadi. Oke, so untuk disclaimer kepada pendengar semua, perbincangan kita hari ini tidak bertujuan untuk menyokong ataupun menentang mana-mana pihak. Sebaliknya kita ingin memahami isu ini secara lebih mendalam, bukan hanya dari sudut undang, tapi juga dari sudut psikologi, keluarga, struktur sosial, dan juga nilai masyarakat itu sendiri. Isu ini sering dibincangkan dalam bentuk reaksi marah, takut, dan mencam, tapi jarang dibincangkan dalam bentuk refleksi. Jadi hari ini kita akan coba bergerak perlahan-lahan dari satu lapisan ke lapisan yang lain. Oke, untuk meletakkan perbincangan ini dalam konteks yang jelas, saya mulakan dahulu dengan bertanyakan soalan dengan Encik Edi sendiri. Daripada perspektif sosiologi dan juga undang-undang, apa sebenarnya yang berlaku dalam kes ini dan kenapa reaksi masyarakat begitu kuat? Baiklah, terima kasih kepada moderator. Untuk memahami reaksi yang timbul ini, sebenarnya kita perlu melihat dulu apa yang sebenarnya berlaku dalam kes inilah. Dan berdasarkan maklumat yang tersebar, serbuan tersebut dijalankan oleh pihak berkuasa ke atas satu acara tertutup, di mana sebenarnya dia melibatkan sekumpulan individu dalam satu premis tertentu. Dan operasi ini sebenarnya dilaporkan melibatkan jumlah anggota yang sangat-sangat besar dan dilakukan dalam tempo masa yang singkatlah. Namun kesannya dia semakin segera, dia macam cepatlah merebak di sosial media kita, sebab dalam tempo yang singkat nih, kes ini menjadi tumpuan nasional dan mencetuskan pelbagai reaksi daripada masyarakat. Dan sebenarnya apa yang menjadikan kes ini menonjol ialah sifat serbuan itu sendiri, di mana ia bukan sekadar serbuan individu secara senyap, tetapi satu operasi yang kemudiannya didedakan kepada umum melalui kenyataan rasmi, laporan berita, dan perkongsian visual. Dan akibatnya, peristiwa yang pada asalnya terhad kepada satu lokasi fisikal ini, dia telah berkembang menjadi perbincangan yang terbuka di peringkat masyarakat. Dari segi nama, bilangan individu yang terlibat, serta gambaran tentang aktiviti yang disyaki berlaku itu, dia menjadi fokus utama naratif yang dibina itu sendirilah. Dan dalam masa yang sama, maklumat yang tersebar itu dia bukan datang dalam satu bentuk saja, tetapi ada laporan yang menekankan aspek penguatkuasaan undang-undang, ada juga yang memberi tumpuan kepada unsur moral, dan ada juga yang mengaitkannya dengan isu agama serta budaya. Dan kepelbagaian cara penceritaan ini menyebabkan masyarakat ini menerima gambaran yang berbeza-beza tentang apa yang berlaku sebenarnya. Dan sekaligus inilah yang membuka kepada ruang salah faham dan penilaian awal sebelum proses undang-undang itu diselesaikan sendiri. Reaksi masyarakat yang kuat juga nih mula muncul seiring dengan penyebaran maklumat tersebut, di mana kita boleh lihat di media sosial, perbincangan itu berlaku dengan pantas dan seringkali bersifat emosional. Dan sebagai masyarakat yang melihat serbuan ini, mereka menganggap serbuan ini adalah satu yang wajarlah. Manakala ada sebahagian daripadanya mempersoalkan
cara operasi itu dijalankan. Namun pada peringkat awal ini, apa yang jelas ialah case ini telah melangkaui status sebagai satu case yang terpencil dan berubah menjadi isu awam yang melibatkan perdebatan nilai, norma, dan tanggung jawab pihak berkuasa. Justru pada peringkat pengenalan ini, case ini sebenarnya perlu difahami sebagai satu peristiwa di mana dia bermula sebagai operasi penguatkuasaan, tetapi kemudiannya dia semakin berkembang menjadi fenomena sosial akibat cara ia didedahkan itu sendiri. Dan pemahaman terhadap apa yang berlaku secara kronologi dan konteks ini perlu kita lihat penting sebelum kita meneliti implikasi yang lebih luas dari sudut sosiologi dan undang-undang. Terima kasih. Terima kasih atas perkongsian tadi. So jelaslah daripada bahwa case ini berlaku sebagai satu operasi penguatkuasaan, namun cara ia didedahkan kepada umum menyebabkan ia menjadi satu isu nasional lah. Jadi reaksi masyarakat pula menjadi kuat sebab kes ini disentuh dari pelbagai sudut yang boleh mencetuskan pelbagai tafsiran dan juga emosi. So tadi kita dengarkan bahawa individu dalam kes ini sering ada menjadi simbol lah kepada konflik nilai masyarakat. So soalan seterusnya saya tujukan kepada Miss Bernadette. Okay, apabila seorang jadi simbol, mereka biasanya dilabel. Jadi persoalannya sekarang ini apa sebenarnya maksud label abnormal itu dari sudut psikologi? Okey, terima kasih Menerita atas soalan tersebut. Okey, kalau dalam psikologi ni istilah abnormal ni sering disalahfahamlah oleh masyarakat kita. Sebab ramai masih menganggap yang abnormality ni sesuatu yang ganjil dan bertentangan dengan norma budaya. Tapi sebenarnya dalam sains psikologi, abnormality ni dia dinilai berdasarkan beberapa kriteria lah. Yang pertama, tahap stres seseorang individu itu. Yang kedua pula, keupayaan individu itu berfungsi secara normal dalam kehidupan harian. Dan yang ketiga, sama ada tingkah laku itu boleh membawa bahaya kepada diri diorang ataupun orang di sekeliling lah. Dan penting untuk saya tegaskan di sini, orientasi seksual ini dia tidak diklasifikasikan di dalam DSM-5. Maksudnya dari sudut klinikal dia bukan satu penyakit ataupun satu gangguan. Tapi sebaliknya apa yang sering berlaku, tekanan yang datang daripada persekitaran mereka ini menyebabkan mereka berasa stres lah. Jadi contohnya saya bagi di sini, seseorang individu tu dia tinggal ataupun berada di dalam suasana masyarakat yang selalu melabel dorang ni sebagai abnormal. Jadi di sana tekanan dorang tu menjadi kronik. Dan berdasarkan kajian Mayer pada 2003, fenomena ini dipanggil sebagai minority stress lah, yang bermaksud tekanan berpanjangan akibat daripada stigma, diskriminasi dan juga penolakan sosial. Dan tekanan ini dia tidak muncul serta merta begitu, tapi dia muncul secara perlahan, berulangan dan juga berlapis. Dan dia selalunya datang daripada bahasa yang digunakan, cara media melaporkan dan juga pandangan orang di sekeliling serta ketakutan yang ada dalam diri orang menjadi diri sendiri. Okey, lama kelamaan apabila mereka ini berada dalam situasi ini, tekanan ini boleh membawa kepada kemurungan lah, kebimbangan, masalah tidur dan juga pemikiran untuk bunuh diri. Lebih membimbangkan lagi apabila individu itu sendiri darang menginternalisasikan stigma itu tersebut. Maksudnya darang mula percayalah label negatif yang diberikan kepada mereka. Ini yang kita panggil sebagai internalized stigma. Dan kesannya terhadap mereka akan merosakkan harga dirilah dan menjejaskan kesihatan mental. Terima kasih atas perkongsian tadi. Jadi daripada perkongsian tadi dapatlah kita lihat bahwa label abnormal ini bukan sekadar istilah, tapi dia boleh jadi memberi kesan yang dalam lah terhadap kesejahteraan mental seseorang, terutamanya apabila ia datang daripada tekanan sosial yang berpanjang. So untuk Encik Dylan pula, kalau tekanan ni bukan hanya ditanggung oleh individu, tapi berpunca daripada reaksi sosial, macam mana pula kesannya kepada ahli? Well, sebagai keluarga ataupun saya wakil pihak anak saya sendiri,
kami sering berada di posisi yang sukar lah. Meaning to say, we are struggling in this situation because ada certain part tentang ajaran kami yang bertentangan dengan konflik LGBT ni lah. Dan di satu pihak nih kami dibesarkan dengan nilai agama dan budaya tertentu. So this kind of matter lah yang membuatkan kami struggle, di mana kami susah untuk menerima apa yang dilakukan oleh anak, sebab ianya bertentangan juga dengan ajaran agama, dengan nilai-nilai budaya yang telah kami pelajari selama ini. So di pihak yang lain, individu itu adalah anak kami sendiri, dan we struggle a lot lah in this situation as a family. Yeah. Terima kasih atas informasi yang tadi. So kita dapat lihat lah yang dalam situasi macam ni, bukan saja individu itu terkesan, tetapi ahli keluarga juga turut memikul tekanan lah di tengah. Jadi kongsingan Encik Dilan tadi juga mengingatkan kita bahawa di sebalik perbincangan dan relasi awam ini ada emosi dan hubungan keluarga yang sering kita tidak sedar. Okay, mungkin seterusnya kita boleh bergerak kepada seterusnya. Saya ingin ajukan soalan. Tekanan nilai ini sering datang daripada kebimbangan masyarakat secara keseluruhan. So macam mana yang konservatif melihat isu tersebut? Oke, kalau dari pihak konservatif ini sendiri, sudah tentu seperti yang kamu mention sebentar tadi, concern utama kami adalah nilai moral dan juga pandangan masyarakat terhadap isu ini. Jadi kalau dari segi moral dan juga agama sendiri, sudah tentu ini adalah satu yang ditolak, sama sekali tidak boleh diterima. Tapi dalam penolakan itu ramai yang penolakan itu berpuncak apabila ramai yang bimbang macam mana kesannya apabila sesuatu itu diterima tanpa batas. Jadi bila sesuatu itu diterima tanpa batas, dia akan mengakis norma masyarakat. Dalam case ini contohnya adalah LGBTQ+ ataupun secara spesifiknya gay. Saya percaya kita juga sadar dengan perkara ini. Contohnya, bila kita bagi kelonggaran terlampau, makanya hubungan ini tidak dapat dikawal, dia akan terus berkembang. Dan kalau dibiarkan makin menjadi-jadilah budaya homoseksual ini. Jadi dia sepertinya kita membuka pintu untuk berbagai perkara masuk, ataupun dari segi negatif dan positif. Jadi kalau dari segi positifnya itu, kita dapat menerapkan nilai kelemah lembutan, kita dapat beri nilai keterbukaan, jadi orang rasa diterima gitu, walaupun macam mana dia orang punya sexual orientation. Tapi dari sudut negatifnya pula, dia bila kita jadi terlalu bebas, seolah-olah kita itu memberi kebenaran kepada golongan-golongan ini, walaupun pada dasarnya dari segi moral, undang-undang dan agama kita sendiri, saya percaya di negara Malaysia ini adalah sangat dilarang, malah dikecam gitu. Jadi bila kita bagi kebebasan, macam kita memberi kebenaran untuk orang teruskan apa yang mereka lakukan, walaupun sebenarnya tidak. Jadi di sini berlaku konflik, sama ada kita mau menerima mereka ataupun menguatkuasakan undang-undang dan juga amalan moral dan juga agama. Tapi di sini macam mana kita mau, apa yang jadi kerisauan utama adalah bagaimana kita mau mempertahankan nilai moral dan agama tanpa menindas seseorang individu. Pendekatan yang terlalu keras boleh membawa kesan yang sebaliknya dari apa yang kita harapkan. Saya bagi contoh mudah, contohlah kita sebagai pelajar. Kalau kita buat kesalahan di sekolah, sebagai contoh escape gitu, tidak hadir ke sekolah, terus hukuman dia kita akan harapkan di depan murid-murid waktu perhimpunan. Itu adalah hukuman yang boleh dianggap terlalu keras, dan dia boleh jadi macam mana, efek dia boleh jadi bertentangan dari apa yang kita mau. Contohnya kita mau hukum dia supaya dia tidak lagi escape kelas, jadi dia akan sering ke sekolah. Tapi bila kita denda dia di khalayak ramai begitu, dia rasa dipermalukan. Jadi daripada dia mau untuk ke sekolah, hukuman yang terlalu keras begitu menyebabkan dia ada hukuman yang negatif dengan institusi sekolah itu sendiri. Dia rasa malu untuk jumpa kawan, dia rasa
tidak suka dengan ciku, malah mungkin ada perasaan benci daripada hukuman yang terlalu keras. Jadi kesan dia makin dia tidak mau pergi sekolah. Walaupun apa yang kita harapkan dari hukuman itu supaya dia tidak lagi buat kesilapan yang sama. Tapi oleh sebab tindakan yang terlalu keras, dia tidak mau datang ke sekolah. Jadi saya risau itu juga yang akan berlaku kepada case LGBTQ ini sendiri. Apabila kita menetapkan hukuman yang terlalu keras ataupun mempunyai stigma yang sangat ekstrim sampai mempunyai perasaan benci itu terhadap individu-individu ini, makanya dia boleh memberi kesan negatif yang bertentangan dari apa yang kita mau. Contohnya kita mau dia orang berubah jadi normal balik, tapi sebaliknya dia orang makin terpesong begitu, dia orang makin melarikan diri. Jadi di sini saya mau tekankan bahwa agama juga menekankan nilai kebijaksanaan dan juga belas kasihan terhadap orang lain. Jadi tanpa unsur ini, usaha mempertahankan nilai agama dan moral itu sendiri boleh jadi sia-sia ataupun memudaratkan individu yang lain. Jadi saya mau tekankan itulah, untuk menggunakan dasar agama sebagai dasar untuk melakukan hukuman yang sewajarnya. Terima kasih atas pandangan tadi. Jadi daripada pengkongsian Cik Immanuel tadi, dapatlah kita lihat bahwa kebimbangan untuk dalam pertahankan nilai agama dan budaya wujud dalam masyarakat. Namun pendekatan yang digunakan memainkan peranan yang besar lah dalam menentukan sama ada ia membawa kepada keharmonian ataupun sebaliknya. Dalam hampir setiap case yang berprofil tinggi, satu perkara yang sentiasa muncul adalah cara media melapor. Macam yang ada yang disebut tadi, baju, gambar dan bahasa semua itu sangat kuat kesannya. So soalan saya, adakah media sekadar melaporkan atau sebenarnya sedang membentuk ketakutan sosial? Pada pendapat saya ini merupakan soalan yang sangat-sangat penting, di mana dari sudut pandangan sosiologi, media ini sebenarnya dia tidak pernah neutral sepenuhnya, di mana media ini bukan sekadar kita lihat sebagai cermin reality, tetapi kita melihat ia sebagai pembina reality melalui apa yang kita panggil sebagai framing itu sendiri, di mana media ini kan dia memilih apa yang hendak ditonjolkan dan macam mana sesuatu isu itu dia hendak tonjolkan. Dan apabila media ini menggunakan istilah seperti serbuan besar-besaran, aktiviti songsang ataupun ancaman moral, itu melihatkan ia bukan lagi sekadar laporan fakta semata-mata, tetapi ia sebenarnya sedang membentuk satu naratif ketakutan itu sendiri. Jadi maksudnya tanpa sedarnya masyarakat diajarlah apa yang perlu ditakuti. Ya, betul. Dan disinilah labeling teori itu sebenarnya berfungsi, di mana apabila sesuatu kumpulan itu dilabel secara berulang sebagai abnormal ataupun bahaya, masyarakat ini dia akan mulai melihat individu itu bukan sebagai masyarakat mulai melihat mereka bukan sebagai individu lagi lah, tetapi sebagai satu masalah sosial ataupun ancaman bagi masyarakat itu sendiri. Dan akhirnya apa saja tindakan ataupun perbuatan yang dorang buat, termasuk tindakan keras ataupun hukuman yang hukuman yang setimpal adalah wajar. Maaf kerana mencela sedikitlah, tapi pada pendapat saya kesan ini sangat besar pada psikologi individu. Sebab bila identiti seorang individu itu dikaitkan dengan ancaman ataupun keburukan media, otomatik otak dorang akan berada dalam hypervigilance, iaitu sentiasa berjaga-jaga ataupun sentiasa takutlah. Dan di sini mereka bukan sahaja takut kepada pihak berkuasa, tetapi juga kepada jiran, rakan sekerja dan ahli keluarga sendiri. Jadi maknanya media ini bukan sekadar pengaruhi pandangan masyarakat, tapi pandangan mereka terhadap diri sendiri juga. Ya, tepat sekali. Ini yang kita panggil tadi sebagai internalized stigma lah, di mana mereka mula percaya yang diri dorang itu kotor, salah dan tidak layak diterima oleh masyarakat. Dan seperti yang saya katakan tadi, ini sangat merosakkan harga diri dorang dan menyebabkan kesehatan mental dorang terjejas. Dan
kajian juga telah menunjukkanlah pendedahan yang berulangan kepada stigma media ini sangat meningkatkan risiko individu tersebut kepada kemurungan, keresahan dan juga pemikiran untuk bunuh diri. Ya, dan sorry mencela lagi, dan dari sudut sosiologi juga ketakutan ini sebenarnya dia menjangkiti masyarakat, di mana orang yang tidak pernah berinteraksi dengan golongan ini sebenarnya dia mula membentuk pendapat berdasarkan tajuk berita itu sendirilah. Dan ketakutan yang tidak berasas ini kemudiannya menjadi alasan untuk seseorang itu terlibat dalam dialog seperti ini. Jadi secara ringkasnya wujud satu kitaran lah, di mana media tuh membina ketakutan membina stigma, dan stigma tuh menghalalkan tindakan keras. Ya, dan kitaran ini sangat sukar untuk diputuskanlah tanpa kesadaran masyarakat. So, kalau kita teruskan kitaran ini, apa implikasi jangka panjang kepada individu dan masyarakat? Okey, kalau dari sudut psikologi lah, kesan dia jaranglah berlaku secara mendadak, tapi dia berlaku secara senyap, perlahan dan berpanjangan. Jadi tekanan kronik akibat stigma ini tadi menyebabkan individu belajar satu perkara lah, di mana jangan minta tolong gitu. Jadi di sini mereka akan mula mengelakkan diri daripada menghadiri kaunseling, mendapatkan perkhidmatan sokongan ataupun perkhidmatan kesihatan mental, dan juga mereka akan mula memendam emosi dorang tu. Jadi bila emosi itu hanya dipendamkan, dia tidak dapat dihilangkan, tetapi dia akan meletup dalam bentuk lain. Contohnya kemurungan yang teruk, penyalahgunaan bahan ataupun dada, serta tingkah laku berisiko. So, maksudnya masyarakat mungkin ingat isu ini senyap, sebenarnya sebaliknya ia tersembunyi lah. Ya, betul, dan itu lebih berbahayalah sebab dalam psikologi isu yang tersembunyi ini hanya muncul apabila individu itu berada dalam tahap krisis. Betul, dan saya setuju sangat dengan apa yang dikatakan oleh Miss Bernadette. Dan dari perspektif sudut sosiologi pula, kita akan lihat masyarakat nih dia akan menjadi semakin hipokrit secara struktural, di mana kita lihat di luaran semuanya kelihatan macam normal, patuh terhadap sesuatu, tetapi sebenarnya di dalam diri mereka wujud jurang besar antara apa yang dirasai dan apa yang dibenarkan untuk dibincangkan. Dan inilah sebenarnya yang melemahkan kepercayaan sosial kita, di mana orang lebih belajar untuk berdiam diri bukan sebab orang setuju, tetapi sebab orang takut. So, adakah benda ini dia beri kesan kepada institusi sosial? Kalau kita sebut pasal kesan dia adalah sangat-sangat besar, di mana institusi seperti keluarga, sekolah, dan community ini sebenarnya menjadi ruang kawalan, bukan lagi ruang sokongan. Dan apabila isu sensitif tidak boleh dibincangkan secara selamat, masyarakat kehilangan keupayaan menyelesaikan masalah itu secara matanglah. Dan akhirnya konflik yang terjadi itu sebenarnya dia tidak hilang, tetapi dia akan diwariskan daripada satu generasi ke generasi yang lain. Ya, dan generasi muda pada masa kini yang berada dalam suasana sebegini akan belajarlah satu mesej yang jelas, iaitu jadi diri sendiri adalah bahaya. Jadi ini akan memberi kesanlah kepada perkembangan identiti dorang, keyakinan diri, dan juga keupayaan dorang untuk membina hubungan sehat dengan orang lain. Jadi secara ringkasnya implikasinya bukanlah kepada satu kumpulan tapi kepada kesehatan emosi masyarakat lah secara keseluruhan. Ya, betul. Stigma itu dia tidak pernah tertumpu pada satu sasaran saja. Dia akan mencipta budaya takut yang akan menjejaskan semua orang lah. Ya, dan masyarakat yang sehat ini bukan masyarakat yang kita lihat tanpa konflik lah, tetapi masyarakat yang tahu macam mana untuk mengurus konflik itu tanpa memusnahkan makna kemanusiaan itu sendiri. Oke, terima kasih kepada panel atas perbincangan yang sangat membuka minda tadi. So, setakat ini kita sudah bincang tentang case, label abnormal, tekanan psikologi, kesan kepada keluarga, nilai masyarakat, dan peranan media itu sendirilah. Jadi sekarang saya ingin bawa perbincangan kita ni kepada satu persoalan yang lebih sukar dan lebih kehadapan. So, jika pendekatan keras, stigma dan ketakutan ini berterusan, apakah rupa masyarakat kita 5 hingga 10 tahun akan datang? Mungkin saya boleh minta setiap panel Jadi saya tanya, okay. Jika keadaan ini berterusan, sememangnya kita akan nampaklah peningkatan masalah kesihatan mental,
tidak kita dapat lihat dari permukaan saja. Okey, jadi tekanan yang dialami individu itu tidak akan hilang, tetapi hanya akan disembunyikan. Jadi dalam psikologi, masalah yang disembunyikan itu selalunya lebih berbahaya ataupun lebih seriuslah daripada masalah yang dizahirkan. Okey, dan di sana individu akan belajar untuk hidup dalam ketakutan. Contohnya menyembunyikan identiti orang, mengelakkan daripada bantuan profesional, dan juga memutuskan hubungan sosial. Jadi kajian juga menunjukkan bahawa tekanan kronik seperti ini akan meningkatkanlah risiko kemurungan, gangguan kebimbangan, dan juga tingkah laku yang berisiko. Dalam jangka panjang pula kita bukan sahaja mencipta individu yang tertekan, tetapi juga generasi yang tidak selamat secara emosi. Dan ini memberi kesan bukan hanya kepada individu LGBTQ itu sendiri, tetapi juga kepada masyarakatlah secara keseluruhan. Ya, itulah pendapat saya. Kita bergerak pada panel seterusnya. Oke, dari sudut sosiologi pula, masyarakat yang memilih untuk bergantung kepada ketakutan, stigma, dan pendekatan keras sebagai alat utama mengawal tingkah laku ini sebenarnya mereka sedang membina asas yang rapuh untuk masa depan itu sendirilah. Dan pada permukaannya mungkin wujud gambar ketertiban dan kepatuhan, tetapi di bawah lapisan itu sebenarnya konflik itu sebenarnya tidak pernah selesai. Ia hanya dipendam, disenyapkan, dan dialihkan ke ruang yang paling dalam yang kita tidak boleh nampak. Dan apabila dianggap tidak berlaku, masyarakat sebenarnya kehilangan keupayaan untuk memahami punca sebenar sesuatu isu, lalu bertindak berdasarkan reaksi dan bukan kefahaman mereka sendiri. Dan dalam tempoh 5 tahun hingga 10 tahun akan datang, kesan ini berpotensi mewujudkan jurang sosial yang semakin melebar antara kumpulan yang dianggap normal dan mereka yang dilabel sebagai bermasalah. Jurang ini bukan saja bersifat nilai, tetapi juga emosi dan psikologi. Dan rasa tidak percaya antara sesama anggota masyarakat akan meningkat, dan institusi sama ada pihak berkuasa, media ataupun sistem sokongan sosial akan dilihat bukan lagi sebagai pelindung, tetapi sebagai alat kawalan. Dan dalam jangka panjang, masyarakat seperti ini akan menjadi kurang berdaya tahan terhadap perubahan. Apabila isu baru muncul, respon yang digunakan bukanlah dialog atau penyesuaian, tetapi penafian dan hukuman. Dan inilah sebenarnya yang menjadikan masyarakat itu sendiri sukar bergerak ke hadapan secara matang. Maka dari sudut sosiologi, persoalan yang kita perlu pikirkan bukan sekadar bagaimana mengawal tingkah laku individu itu pada hari ini, tetapi jenis masyarakat apa yang hendak kita bina dalam tempo 5 hingga 10 tahun akan datang. Dan ya itulah pendapat saya. Terima kasih atas penjelasan. Mungkin kita berteruskan kepada keluarga. Well, dari perspektif keluarga pula, kesan daripada konflik ini boleh saya katakan agak menjadikan sebab keluarga akan terus memilih untuk berdiam sebab mereka takut dipandang serong ataupun dipandang ataupun dicemooh oleh masyarakat sendiri. Ini justru akan menjadikan anak-anak itu sendiri tidak akan berfungsi perasaan sebenar mereka terhadap keluarga. And then ibu bapa ini akan terus hidup dalam kebimbangan berpanjangan. Sebab mereka takut tersilap langkah, takut dipersalahkan oleh masyarakat atas apa yang telah dilakukan oleh anak-anak mereka ini. Dan ini justru akan membawa kepada hubungan yang lebih rengganglah dalam keluarga itu sendiri. Sembarang komunikasi antara anak dengan keluarga pun akan terbatas. Dan bukan karena tiadanya kasih sayang, tetapi terlalu banyak ketakutan. Ini akan memberi kesan kepada keluarga itu sendirilah secara keseluruhannya. Terima kasih atas penjelasan tadi. Mungkin kita boleh bergerak kepada panel terakhir. Kalau dari pihak konservatif sendiri, ada kesan kepada masyarakat dalam 5 hingga 10 tahun ke depan. Jadi di sini sebenarnya dia bergantung juga dengan apa yang berlaku sekarang. Contohnya kalau kita teruskan dengan pendekatan hukuman yang terlalu keras, contohnya macam kita sebarkan ke media kepada masyarakat melalui media, tapi dengan naratif yang berbentuk negatif dan mengancam, makanya kita akan membina masyarakat yang takut
yang tidak mampu untuk berdialog secara terbuka, dan kita buat stigma, kita melahirkan nilai stigma yang dibincangkan di tren. Tapi pada masa yang sama saya juga melihat risiko yang lebih besar jika pendekatan yang keras itu diteruskan tanpa menggunakan pendekatan yang berhikmah yang menerapkan nilai kelemah lembutan. Saya bagi contoh lagi sih. Contohnya kalau kita pukul anak kita sendiri, dia orang akan register apa yang dia orang buat itu sebagai proses yang membawa kepada hukuman. Makanya dia orang tahu apa yang dia orang buat itu salah. Tapi dia orang sekadar tahu apa yang dia orang buat itu salah. Tapi dia orang tidak paham kenapa yang dia orang buat itu salah. Jadi di sini saya mau tegaskan bahwa nilai agama perlu diintegrasikan dalam memberi bantuan dan sokongan kepada community ini ataupun individu-individu yang tergolong dalam community. Nilai agama sebenarnya menjadi sumber ketenangan, bukan jadi sumber ketakutan. Jika masyarakat hanya melihat agama ataupun nilai moral masyarakat dilihat sebagai alat untuk menghukum, maka generasi muda kita mungkin semakin menjauh daripada nilai yang kita ingin terapkan, bukan mendekat. Sebagai contoh lagi, saya sebagai seorang Kristen yang ke gereja, di sini saya dapat lihat dalam institusi gereja sendiri, apabila mereka contohlah jarang datang ke gereja, terus kita ada satu pikiran yang negatif, contohnya lama sudah akan dapat gereja, banyak sudah dosa begitu, maka kita akan menolak orang itu semakin menjauh. Bukan dia orang mau makin hadir ke gereja, tapi mereka menjauhkan diri dari institusi itu sebab ada orang yang menghakimi mereka seperti itu. Bukan berusaha untuk memberi sokongan dan panduan untuk berubah, tapi malah ada hostility terhadap dia orang. Jadi itu yang membuat merisaukan saya jika pendekatan yang keras terus dilakukan terhadap golongan ini. Walaupun kita tahu tujuan kita untuk ubah mereka, tapi saya pikir pendekatan yang berhikmah lagi sesuai dan berkesan berbanding pendekatan yang terlalu keras. Jadi di sini saya mau tekankan, dalam kita punya usaha untuk mempertahankan nilai moral dan agama, kita harus tahu bagaimana cara untuk melakukannya. Terima kasih atas perkongsian daripada semua tadi. Jadi kalau macam dari perkongsian tadi, saya alihkanlah soalan saya ini kepada arah yang lebih praktikal. Jadi daripada perkongsian tadi itu, dia dapat tinggallah macam mana masyarakat kita di masa di 5 hingga 10 tahun akan datang. Dan kalau kita tidak mau benda ini terjadi, apakah langkah realistik yang boleh diambil? Okey, baiklah. Dari sudut psikologi adalah dengan mengurangkan stigma lah, bukan menghapuskan nilai. Maksudnya di sini kita sewajarnya menyediakan ruang yang selamat bagi individu inilah tanpa penghakiman. Okey, jadi kaunseling dan sokongan keluarga itu perlu ditekankanlah sebagai langkah awal. Dan pendidikan kesihatan mental juga bagi generasi muda terutamanya pentinglah untuk mereka faham bahawa empati itu bukan bermaksud persetujuan dan membantu itu bukan bermaksud kita menggalakkan tingkah laku tersebut. Ya, itulah daripada saya. Kita boleh teruskan dengan Dan dari sudut struktur sosial pula, langkah yang paling realistik yang boleh kita ambil adalah dengan menginstitusikan dialog seperti yang kita buat sekarang ini lah, dan bukan bergantung kepada reaksi setiap kali krisis itu berlaku sahaja. Dan dialog di sini bermaksud bukan sekadar perbincangan umum yang bersifat simbolik, tetapi ruang yang diiktiraf secara rasmi dan berterusan, sama ada melalui forum community, libat urus awam, atau platform antara agensi yang melibatkan pihak berkuasa, ahli akademik, pertumbuhan masyarakat sivil, dan juga wakil community. Dan dalam konteks Malaysia yang berbilang latar budaya dan kepercayaan, ruang seperti inilah yang sangat penting untuk memastikan isu sensitif ini dibincangkan secara terkawal, berfakta, dan juga bertanggung jawab. Dan selain itu, saya berpandangan bahwa langkah seterusnya adalah dengan memastikan dasar awam itu lebih berasaskan bukti dan data, bukan semata-mata tekanan moral ataupun sentimen populer.
dan banyak pendekatan penguatkuasaan dilaksanakan dengan niat menjaga ketentraman, tetapi tanpa penilaian impak sosial jangka panjang itu sendirilah. Dan kajian sosiologi menunjukkan bahwa penguatkuasaan tanpa elemen pendidikan dan sokongan sebenarnya dia jarang menghasilkan satu perubahan tingkah laku yang mampan. Sebaliknya, ia sering menghasilkan pematuhan sementara yang hanya didorong oleh ketakutan dan bukan kefahaman. Oleh itu, dasar yang menggabungkan pendidikan awam, literasi sosial, dan latihan sensitif kepada pegawai penguatkuasa adalah lebih realistik untuk dilaksanakan dan dinilai keberkesanannya. Oke, terima kasih atas informasinya. Mungkin kita berteruskanlah dengan ahli keluarga. So, apa langkah yang realistik lah kalau dari anak-anak yang sendiri? So dari pandangan keluarga saya, dari pandangan keluarga itu sendiri, langkah realistik yang saya rasa lah yang kita boleh lakukan untuk menangani konflik ini ialah lebih bersikap atau berpikiran terbuka dengan anak-anak. Makna komunikasi dengan anak-anak itu kita perlu lebih kerap lakukan. Kira-kira lah membincangkan tentang apa topik sekalipun. Yang penting komunikasi dengan anak-anak itu perlu diutamakan. Saya rasa itu saja dari saya. Komunikasi itu penting antara keluarga. Kita berteruskan dengan pada Kalau dari kami pihak konservatif, saya bersetuju dengan ID tadi, di mana isu ini perlu lebih kerap dibawa dalam dialog-dialog terbuka seperti ini, di mana dia merupakan isu yang kontroversial, yang jarang orang mau sebut sebab sensitif. Tapi bila dibuka kepada dialog-dialog seperti ini, kita dapat membincangkan apa yang sebenarnya berlaku. Kita dapat lihat dari perspektif pakar psikologi, pakar undang-undang, dan ahli keluarga itu sendiri. Jadi di sini kita dapat tahu apa sebenarnya yang berlaku, bukan sekadar terus melompat kepada conclusion. Jadi saya juga bersetujulah jika dialog seperti ini melibatkan berbagai perspektif, dan jika pihak konservatif ataupun pakar-pakar agama juga dilibatkan, sebab ini akan membina satu masyarakat yang lebih terbuka, bukan untuk menerima tapi untuk membincangkan isu ini. Terima kasih atas informasi yang tadi. Oke, mungkin saya ingin ajukan satu soalan terakhir lah kepada semua ini. So, apakah satu perkara yang masyarakat sering lupa apabila bersatu tentang isu? Okey, kalau pada pendapat saya, masyarakat sering lupa lah tekanan emosi ini kita tidak boleh lihat secara mata kasar ataupun secara fizikal, tapi kesan dia tu sangat nyata. Okay, jadi secara empiricalnya, tekanan kronik akibat stigma ini dia boleh mencetuskanlah tindak balas fisiologi yang ekstrim dalam tubuh badan manusia. Okay, dan mengikut rujukan daripada The Minority Stress Model, iaitu daripada Mayer pada 2003, beliau mengatakan bahawa individu yang hidup dalam persekitaran yang menolak ataupun menghakimi identiti mereka itu akan mengalami risiko peningkatan hormon kortisol secara berterusan, dan keadaan ini akan membawa kepada gangguan kemurungan klinikal dan juga risiko dorang untuk mendapat penyakit kardiovaskular dan melemahkan sistem imun dorang lah secara signifikan. Jadi bila kita sebagai masyarakat ni memilih untuk memberikan stigma kepada mereka berbanding dengan memberikan sokongan, kita sebenarnya sudah menyumbanglah kepada kemerosotan kesihatan mental sesama manusia yang mungkin tidak boleh dipulihkan secara dengan menggunakan kata-kata saja. Itu saja. Untuk mengulas tentang apakah satu perkara yang masyarakat sering terlupa apabila kita bercakap tentang ini, adalah kita sering terlupa bahawa sebenarnya
bahwa label bukan sekadar kata-kata, tetapi sesuatu yang boleh membentuk identiti dan masa depan seseorang itu. Dimana apabila seseorang di label, kesannya tidak terhenti pada individu itu saja sendiri, tetapi dia turut menjejaskan keluarga dan hubungan sosial mereka. Dan label yang diletakkan terlalu awal atau keras, sebenarnya dia boleh menutup ruang untuk perubahan dan pemulihan. Dan akhirnya isu ini bukan hanya tentang kesalahan, tetapi tentang bagaimana masyarakat memilih untuk melihat dan memperlakukan sesama manusia. Oke. So bagi perspektif keluarga ya, bagi perspektif keluarga pula ya, satu perkara yang sering dilupakan oleh masyarakat itu sendiri ialah apabila membincangkan konflik ini ialah pengalaman dan perjuangan emosi keluarga. Perbincangan awam ini kerap memfokuskan kepada hak individu dan kebebasan diri, tetapi jarang sekali mengambil kira hak dan realiti emosi ibu bapa, adik-beradik serta ahli keluarga yang turut terkesan. Jadi itu adalah salah satu perkara yang dilupakan oleh masyarakat. Kalau saya rasa dari pendapat saya sendiri pun sudah cukup jelas. Walaupun kita tidak menerima budaya ini dan kita menolaknya secara terang-terangan, tapi saya juga mau tekankan di sini bahwa tindakan yang terlalu keras juga boleh meruntuhkan usaha kita untuk mempertahankan nilai moral sendiri. Terima kasih atas konsen semua. Jadi mungkin ini boleh jadi peringatan kepada pendengar kita sebagai masyarakat untuk lebih aware tentang isu ini lah. Oke, sebelum kita akhiri perbincangan kita pada hari ini, mungkin ada panel yang mau mengajukan soalan kepada panelnya. Mungkin saya tutup lagi perbincangan. Perbincangan kita hari ini menunjukkan bahwa isu ini bukanlah sekadar tentang siapa yang betul, siapa yang salah, tetapi macam mana kita memilih untuk bertindak sebagai masyarakat. Kematangan sosial bukan diukur melalui siapa yang paling kuat menghukum, tetapi siapa yang paling berani untuk berdialog tanpa menafikan kemanusiaan orang. Sebelum kita akhiri podcast ini, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua panel yang dapat menghadiri kita di studio pada hari ini, dan seterusnya kepada pendengar juga terima kasih sebab menonton. Semoga perkongsian kita hari ini dapat buka ruang pemikiran, meningkatkan kefahaman dan beri manfaat kepada kita semua. Jumpa lagi dalam episode akan datang. Sekian dan terima kasih.